Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah amma ba'd. Tuan-tuan dan puan yang saya hormati lagi dikasihi Allah sekalian. Apabila kita berada di tepian pantai, kadang-kadang kita melihat kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Terasa kita kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Apabila kita teringat kepada ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala, di antaranya seperti mana difirmankan dalam surah Al-Baqarah ayat 164. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'un nas, sehingga akhir ayat. Allah SWT menyatakan sesungguhnya pada kejadian seluruh yang ada di langit dan di bumi, dan bersilihnya siang dan malam, dan juga Allah SWT menyatakan dalam ayat ini secara khususnya bagaimana kamu melihat adanya bahtera-bahtera yang boleh berjalan tajri fil bahar, seolah dia berlari di atas air, di atas lautan sebenarnya, bima yanfa'un nas, dengan membawa banyak manfaat kepada manusia. Kadang-kadang kita melihat ada bahtera, ada kapal, ada mungkin sampan dan sebagainya yang berjalan di atas air, dan semuanya membawa manfaat kepada manusia, membawa barang dagangan, membawa bahan-bahan binaan dan sebagainya. Mungkin kita tertanya di sini, bagaimana yang dikatakan ini kebesaran Allah? Bukan saja kebesaran Allah itu dari sudut memberi manfaat kepada manusia, tetapi hari ini ahli sains membuat kajian sedikit dan memberitahu, dan kita pun pelik sebenarnya. Cuba tuan-tuan dan puan ambil batu, kita ambil batu, kita baling dan lontarkan ke tengah lautan. Batu tenggelam atau tidak? Batu akan tenggelam. Batu yang kecil pun akan tenggelam. Tapi bila kita tengok kapal yang besar lalu di atas lautan, seperti yang sebentar tadi kita lihat, yang sedang berlalu perlahan-perlahan terus seolah-olah berlari di tengah lautan, kata Allah Subhanahu wa taala, dia tak tenggelam. Mungkin kita tidak terfikir kerana selalu kita melihat fenomena ini, tetapi Allah Subhanahu wa taala menyuruh kita supaya kita berfikir. Afala ta'qilun, apakah kamu tidak berakal, tidak memikirkan dan sebagainya. Di sinilah tuan-tuan dan puan sebenarnya kita merasakan betapa sebenarnya kebesaran Allah Subhanahu taala, dan betapa ilmu Allah Subhanahu taala terlalu luas. Mungkin kita tidak mengenali Al-Quran sebagai rujukan ilmu sains mungkin, tetapi sebenarnya Allah SWT menceritakan asas-asas tentang teknologi dan ilmu sains di dalam Al-Quran, supaya manusia berfikir bagaimana lautan itu walaupun di air, tetapi kapal yang besar boleh berlalu, boleh melalui di atasnya, sehingga banyak lagi kenderaan-kenderaan yang hebat-hebat yang dapat dilakukan dan dicipta oleh manusia untuk memanfaatkan ciptaan Allah SWT ini. Begitu juga tuan-tuan dan puan kita melihat secara tak langsung di sini bagaimana ilmu Allah SWT sebenarnya terlalu luas. Saya teringat kepada sepotong kisah yang ringkas yang selalu juga kita baca dalam Al-Quran, dalam surah Al-Kahfi. Kisah di antara seorang Nabi yang hebat, Nabi Musa alaihissalatu wassalam bersama dengan Khidir alaihissalam. Cerita yang popular. Apabila Nabi Musa pada ketika itu seorang Nabi dan manusia yang cukup banyak ilmu dia, yang memang diketahui dan dihormati oleh musuhnya dan juga oleh pengikutnya. Tapi tiba-tiba Allah SWT suruh untuk berjalan dan mendatangi seorang yang popular, sebahagian riwayat mengatakan dia Nabi, ada sebagian mengatakan dia sebagai wali Allah, ada juga pandangan mengatakan ia malaikat Khidir alaihissalam. Bila bertemu dengan Khidir, kemudian mereka bergerak, dan permulaan pergerakan mereka menaiki sampan di atas lautan. Kenapa mereka menaiki sampan? Dan di antaranya diceritakan permulaan bila menaiki sampan itu, tiba-tiba datang seekor burung dan hinggap di salah satu daripada sudut sampan. Burung itu mematuk air, atau kita kata mungkin minum air, dan daripada patukan itu paruhnya menitis beberapa titisan air laut. Dan di ketika itulah Nabi Musa berkata kepada Nabi Musa mendengar apa yang dikatakan oleh Khidir kepada Nabi. Khidir berkata kepada Nabi Musa, wahai Khidir, ma ilmi wa ilmuka min ilmi Allah Ta'ala illa mithla ma naqasa hadzal usfur min hadzal bahr. Wahai Musa, cuba kamu lihat, cuba kamu tengok, sebenarnya kita yang rasa hebat banyak ilmu ni, tapi tiadalah sebenarnya ilmu aku, seluruh ilmu aku dan ilmu yang ada pada kamu pada ketika itu, inilah dua yang paling hebat berilmu, tapi seluruh ilmu kita ni sebenarnya tiadalah nak dibandingkan dengan ilmu Allah Subhanahu wa taala.
hanya tidak lebih daripada titisan air yang gugur, yang jatuh daripada paruh burung ini. Berbanding dengan hadzal bahar, seluas lautan itu ilmu Allah Subhanahu wa taala. Masya-Allah tuan-tuan dan puan. Dan teringat juga saya, seluas lautan itu juga kadang-kadang Allah SWT membuat perumpamaan terhadap dosa-dosa kita. Nabi SAW pernah mengingatkan juga kepada kita. Kadang-kadang kita banyak buat silap dan salah. Kita rasa Allah menyesal sangat, kita rasa sedih sangat, kita rasa macam putus asa, tak ada harapan. Tapi Nabi SAW dalam sepetung hadis yang sahih diriwayatkan oleh Imam Muslim, Nabi SAW menceritakan bagaimana kalau seorang hamba itu benar-benar dia rasa insaf di atas dosa-dosanya, memohon ampun, minta kepada Allah Subhanahu wa taala, solat, kemudian beristighfar dengan penuh keyakinan, Allah Subhanahu wa taala boleh sahaja mengampunkan. Dan disebutkan di situ, walau kanat mithla zabadil bahar, walaupun sebanyak lautan, buih-buih lautan itu dosa-dosanya. Masya-Allah. Bila melihat laut, melihat kejadian dan fenomena alam, kita mengingatkan diri kita kepada kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan insya-Allah alam ini semakin dekat dengan kita dan kita merasa kita dapat berinteraksi dengannya sebagaimana yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Meningkatkan lagi keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala insya-Allah. Qul qawli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.